Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Anda bersama saya di Leila Kadir dalam Berita Semasa. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengucapkan tahniah kepada skuad Harimau Malaya yang berjaya mara ke perlawanan akhir Piala Raja Thailand selepas menewaskan tuan rumah Thailand 5-3 menerusi penentuan sepakan penalti. Dan dengan itu, sekian berita. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.